Nama saya Sabrina. Saya hari ini join kelas untuk kelas masakan. Buat kek. Kita ada cheesecake. Kita buat cheesecake, belajar buat cheesecake. Kita ada mini pizza, hotdog dengan bun. Perasaan saya gembira sebab boleh belajar kan? Boleh belajar buat semua benda ni. Selama ni tak tahu pun buat benda ni kan? So lepas ni boleh buatlah kat rumah. Boleh buat untuk family. So nak lagi datanglah untuk kelas ni. Ada orang yang kat luar-luar sana, join lah kelas ni kan. Tak rugi pun, boleh belajar untuk sendiri, nak berniaga pun boleh.